Perbadanan Stadium Malaysia PSM akan bekerja rapat dengan pengurusan Stadium Tan Sri Dato' Haji Yassin Yunus di Larkin dalam proses penerimaan rumput hybrid bagi Stadium Nasional Bukit Jalil SNBJ. PSM dalam kenyataan maklumkan ia susulan pemangku Sultan Johor Tengku Mahkota Ismail bersetuju untuk mendermakan rumput berkenaan. Perkara itu dipersetujui selepas perjumpaan dengan Menteri Belia dan Sukan Henayo dan Setiausaha Agong Konfederasi Bola Sepak Asia AFC Datuk Seri Windsor John. Dalam pada itu, PSM turut menyatakan kesediaan untuk terus komited bagi menguruskan sebuah padang pelbagai guna yang berdaya tahan dan fleksibel untuk acara sukan dan bukan sukan. Sementara rumput Zion Zeosia yang didermakan oleh Tengku Ismail kepada SNBJ sebelum ini akan dibuka dan dipasang di padang Majlis Sukan Negara MSN Bukit Jalil. Ini merupakan kali kedua Tengku Ismail yang juga pemilik kelab JDT membantu SNBJ selepas menghadiahkan rumput Zion Zeosia yang ditanam awal tahun lepas menggantikan rumput jenis cowgrass.